Jabatan Kesihatan Pahang mengesahkan tiada penularan baharu jangkitan pertusis atau batuk kokol dikesan di daerah Rompin dan wabak itu terkawal. Ujar pengarahnya Datuk Dr. Nur Azimi Yunus, pengesanan dan pemeriksaan terhadap kontak rapat juga tidak mendapati sebarang kes baharu. Hingga kini 507 individu termasuk kontak rapat 3 mangsa dijangkiti wabak itu membabitkan penduduk di 4 kampung sekitar Kampung Bahagia Rompin juga sudah disaring. Saringan dilakukan bermula 13 Ogos sejak kes pertama dilaporkan. Wabak di Kampung Bahagia, wabak pertusis di Kampung Bahagia itu semuanya dalam kawalan dan tidak ada kes baru yang dilaporkan setakat ini, dan kita jangkakan bila tak ada kes baru tu kita boleh katakan selepas 14 hari daripada tarikh terakhir kes tersebut dikesan. 19 Ogos lalu, JKN Pahang mengesahkan jangkitan wabak berkenaan terhadap bayi 2 bulan dan ibu yang disahkan positif pada 13 dan 17 Ogos. Bagaimanapun, punca wabak terbabit masih dikesan. Ketika ini, keadaan 2 beranak tidak membimbangkan dan hanya dirawat sebagai pesakit luar. Batuk kokol adalah penyakit disebabkan bakteria Bordetella pertussis dengan kuman disebarkan melalui udara semasa pesakit bersin atau batuk dan menjangkiti mulut, hidung dan tekak.